tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Senayan Johor Bahru. Untuk keselamatan, anda diminta untuk terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas dan sebelum meninggalkan pesawat, pastikan barang-barang anda telah pun dibawa bersama. Kami merasa bangga bersama anda sepanjang penerbangan ini dan diharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, silalah berhubung dengan cakitangan kami. Bagi pihak AirAsia, Kapten Hifni dan dibantu oleh pembantu juruterbang Fahmi dan seluruh anak kapal pada hari ini ingin mengucapkan terima kasih kerana menyertai penerbangan AirAsia ke destinasi anda. Ladies and gentlemen, we have landed at Senai International Airport, Johor Bahru. For your safety, please remain seated and the usage of mobile phone is not allowed until seatbelt sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartments, and before leaving the aircraft, please check that you have all your hand luggage